Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sekali lagi anda bersama-sama dengan saya Zainul Amin Makzin dalam rancangan Forum Rakyat yang mana dibawakan khas daripada studio Kelantan TV. Forum Rakyat adalah merupakan sebuah program berkonsepkan bual bicara yang bertemakan menuju negara berkebajikan yang akan membincangkan topik-topik dan isu-isu yang berkaitan dengan negeri Kelantan khususnya dan juga berkenaan dengan Malaysia secara amnya. Siaran ini boleh diikuti melalui laman web Kelantan TV di www.kelantantv.my Alhamdulillah pada hari ini bersama-sama dengan saya adalah yang berhormat Datuk Haji Husam bin Musa Pengurusi Jatan Kuasa Perancangan Ekonomi, Keuangan dan Kebajikan Kerajaan Negeri Kelantan dan juga merangkap sebagai Naib Presiden PAS Pusat. Apa khabar Yang Berhormat? Alhamdulillah, khabar baik. Baiklah Yang Berhormat. Soalan yang pertama, uh, satu sejarah baru tercipta. Apabila Kerajaan Negeri Kelantan uh, Kerajaan Negeri Kelantan ingin melaksanakan sebuah lebuh raya rakyat daripada Kota Baru ke Kuala Krai yang mana kita melihat pelbagai tomahan dan juga ada juga pujian yang diberikan bagaimana pandangan Yang Muhammad Dato Assalamualaikum dan salam sejahtera bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulullah lebih dulu saya ucap terima kasih kerana Kelantan TV bersedia ataupun uh, memberi peluang kepada saya untuk muncul pada petang ini. Tajuk pertama yang diajukan pada saya iaitu mengenai dengan keputusan kerajaan negeri membina lebuh raya kota baru Kuala Krai. Sebenarnya cadangan lebuh raya kota baru Kuala Krai ataupun dikenali sebagai lebuh raya tulang belakang ya ataupun lebuh raya jajaran tengah negeri Kelantan telah pun dikemukakan di dalam rencangan Malaysia kelima lagi. Ini ialah kerana pada tahun 1986 JKR telah mengkelaskan jalan raya sedia ada Kota Baru Kuala Kerai sebagai sesak dan buruk ataupun berkategorikan kelas F. Dan pengguna sentiasa bertambah, kepentingan jalan utama ini juga sentiasa meningkat kerana pertambahan penduduk, perkembangan ekonomi dan dalam rencangan Malaysia yang ke-10 semasa Pak Ahmad Badawi sebagai Perdana Menteri uh, rencangan Malaysia ke-10 telah memperuntukkan bajet bagi pembinaan lebuh raya ini dan kontraktor uh, juga telah dilantik. Kontraktornya ialah Padang Indah. Dan perunding-perunding telah dilantik oleh JKR. Tiga perunding telah dilantik oleh JKR Malaysia. Dan RM50 juta ringgit telah dibelanjakan bagi membayar perunding-perunding ini untuk menyediakan laluan jajaran survei tentang lot-lot yang terlibat penilaian uh, tanah yang terlibat serta juga uh, desain kejuruteraan semua jambatan dan juga interchange dan jalan itu sendiri dan kontraktor berkenaan telah pun datang berunding dengan kerajaan negeri dan telah pun melantik subkontraktor dan jurutera perancang masing-masingnya. Tetapi kemudiannya dalam perancangan Malaysia selpasnya, cadangan peruntukan ini telah ditarik balik dengan tidak ada sebab-sebab yang munasabah. Dan atas keputusan kerajaan negeri, saya bersama Datuk Pengarah UPEN masa itu yang sekarang adalah Datuk Setiausaha Kerajaan Negeri, Datuk Dr. Zainuddin, bersekali dengan pegawai-pegawai UPEN telah menemui yang berhormat Tan Sri No. Yaakob, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Dalam perbincangan kami, kami telah menekankan pentingnya lebuh raya ini. Tetapi jawapannya adalah kerajaan pusat tidak mempunyai peruntukan. Dan sejak daripada bulan Julai 2011, kerajaan negeri telah mengambil inisiatif mengkaji kemungkinan lebuh raya ini dilaksanakan sendiri oleh kerajaan negeri. Kerana kepentingan Lebuh Raya ini, pada waktu itu kami telah mendapat pandangan, ada dua tiga pilihan. Ya. Yang pertama ialah pilihan jalan raya bertol. Tetapi kalau kita nak ambil jalan raya bertol, nombor satu, kita kena mendapatkan kelulusan daripada kerajaan persekutuan. Uh -huh. Kerana kekangan ataupun peraturan yang dikenakan di bawah berbagai, berbagai akta termasuk akta Lebuh Raya. Malaysia. Dan kita berpendapat ini akan memakan masa dan proses yang panjang dan ada kemungkinan ia tidak diluluskan oleh kerajaan persekutuan. Pilihan yang lain ialah kita melaksanakan sebagai jalan negeri ataupun state road. State road ini adalah 100% kuasanya di bawah kerajaan negeri. Dan oleh kerana kepentingan jalan raya ini daripada hasil kajian trafik dan pengalaman anak Kelantan di perantauan sendiri. Bila mereka nak balik pulang masa cuti sekolah, masa hari raya, kesesakan sudah melampau dan kadang kadang kadang-kala berlaku kemalangan-kemalangan yang melibatkan nyawa. Dan Kota Baru ke Kuala Krai sahaja memakan masa kadang-kadang lima -kadang jam, ya, pada waktu puncak, ya. dan perjalanan ke Kuala Lumpur memakan berbelas jam. Ya. Dan ini uh, memerlukan uh, prihatin kerajaan negeri. Baik, kemudian kerajaan negeri pada bulan November 2011 telah menubuhkan sebuah jawatan kuasa teknikal lebuh raya yang dipengerusikan oleh saya sendiri dan dianggotai oleh orang-orang profesional yang telah mempunyai pengalaman dalam pembinaan lebuh raya. Dari dari situ kita merangka strategi pembinaan lebuh raya ini dan akhirnya kita telah mencadangkan kepada kerajaan negeri kita membina lebuh raya ini atas kapasiti kerajaan negeri dengan penyusunan-penyusunan pembiayaan -penyusunan mengikut pakej-pakej. Bagi pakej yang pertama, Macang Kuala Kerai panjangnya 43 km, kita berikan kepada satu kontraktor iaitu Menter Construction kerana kapasiti dan machinery dan kemampuan dan track record serta kesanggupan mereka untuk menyiapkan lebuh raya ini dan uh, apa nama ni uh, jawatan kuasa ini berpendapat bahawa uh, bagi pakej yang pertama uh, kita mampu menyiapkannya seperti kontrak yang kita uh, try kerana uh, ia masih dalam bidang kemampuan kerajaan negeri dan uh, pembiayaannya diatur bagi uh, pembiayaan pakej pertama ada anak-anak syarikat kerajaan negeri yang telah mencatat keuntungan setiap tahun seperti contoh PMPK Sawit dan Ladang Sungai cerah. jadi kerajaan negeri berpendapat agensi-agensi ini boleh menyumbang secara tahunan sumbangan wajib daripada sebahagian keuntungan mereka dan cash flow anak-anak syarikat yang berkeuntungan ini boleh digunakan untuk menjadi Uh, sandaran bagi pembiayaan uh, dan kita mengambil langkah pembiayaan pembayaran pembiayaan secara tertangguh ataupun deferred payment dalam tempoh 25 tahun dan uh, kerana itu bagi paket yang pertama kita hanya memerlukan 25 hingga 30 juta satu tahun saja, ya bukan satu jumlah yang sangat luar biasa ya. Kalau kerajaan negeri tak boleh uh, ris uh, ataupun cari duit 30 juta satu tahun saya rasa itu satu perkara yang tidak logik ya. Satu perkara yang tak menasabah ya. Kalau syarikat-syarikat perseorangan, syarikat persendirian pun boleh untung sampai beratus juta satu tahun sebuah, sebuah kerajaan negeri untuk mencari wang 30 juta satu tahun bagi tempoh 25 tahun adalah tidak perkara yang terlalu sukar ya. Daripada situ kita menyusun pembiayaan kita dan uh, panjang lebuh raya ini asalnya 73 kilometer. Tetapi bagi uh, wakaf CI ataupun pasir hor ke Kota Baru, kita tangguhkan dulu. Uh -huh. Kerana pakar-pakar kita berpendapat, uh, desain sedia ada tidak boleh menyelesaikan masalah kesesakan lalu lintas pada waktu puncak. Jadi kajian penyuraian trafik kita jalankan semula. <tuh> Dan dengan sendirinya kos sebanyak 500 juta, bagi elevated highways ataupun lebuh raya bertingkat pasir rohor ke Kota Baru kita dapat bekukan sementara jadi uh, kos pembinaan tidak sebesar yang dijangkakan oleh pemimpin-pemimpin barisan nasional yang tidak meneliti fakta-fakta ya. mereka hanya bercakap sesenang hati macam orang kampung padahal mereka adalah menteri-menteri, timbalan-timbalan menteri tetapi tidak mengambil fakta-fakta daripada pegawai-pegawai jadi uh, Kemudian bagi pakej ke seterusnya kita sedang menyusun pembiayaan dalam bentuk yang lain yang saya akan umumkan kemudian daripada ini ya dan bila kita lantik kontraktor ini selepas saringan-saringan dan penilaian secara telus dan terbuka melalui satu request for proposal yang telah kita kemukakan ataupun satu cadangan bida secara terbuka yang kita kemukakan dalam bulan Januari lepas di mana berbagai-bagai syarikat telah menghantar cadangan dan uh, ni proposal mereka masing-masing. Uh, dengan itu kita yakin kita boleh siapkan uh, jalan ini ya. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Dan lebuh raya dengan jalan raya ni lebih kurang sama, cuma kualiti dan saiz berbeza, berbeza ya. Jadi kalau orang kampung boleh buat jalan, takkan kerajaan negeri tak boleh buat lebuh raya dia hanya menggunakan batu, pasir, simen, besi untuk jambatan dan minyak tar. Uh, dulu eh uh, uh, mula-mula saya terlibat, belum terlibat, uh, saya ingat sukar ya, tetapi bila dah di uh, di uh, teliti rupanya tidaklah sesukar yang kita rasakan. Dia bukan mm -hmm. nak buat Apollo Jet. Bukan perlu engineer-engineer untuk buat uh, kapal angkasa. Yeah. Dia hanya perlu uh, sebagai satu jalan biasa dan kontraktor yang berpengalaman dan desain-desain yang uh, lengkap dan itu semua kita telah lantik melalui perunding-perunding yang kita libatkan dalam projek ini. Bagaimana pula dengan penglibatan rakyat dalam usaha untuk uh, hmm. menyelesaikan? Baik. Jadi, jadi pemimpin AMNO kepanasan, pemimpin perisai nasional kepanasan dan mereka menghurung uh, apa namanya, uh, dihurung Isu uh, bila kita buka peluang rakyat jelata boleh menderma dan wakaf. Maka mereka ingat inilah satu-satunya cara kerajaan negeri nak membayar lebuh raya ini. Dan mereka kata adakah mungkin dengan duit uh, derma boleh kutip satu uh, bilion lebih. Dan mereka kata ini mustahil, ini janji kosong. Saya cadangkan pemimpin amanah Barisan Nasional untuk uh, panggil uh, bertafakur sekejap duduk dulu dan study uh, dan fahami betul-betul. Kalau kita komen sesuka hati macam budak-budak kampung, nampak lekehlah kita. Uh -huh. Nampak standard kita sebagai menteri itu lebih kurang pakcik-pakcik kaki lima. Uh -huh. Dalam Islam sendiri adanya sistem sedekah dan wakaf dan ta infak. Dan kalau kita kata uh, kita nak buat satu lebuh raya yang dimiliki bersama secara intrinsiknya oleh rakyat jelata dan tidak hanya nampak sebagai projek kerajaan semata-mata kita kena libatkan rakyat jelata kita kena mobilise mereka kita kena bagi peluang mereka merasai ini projek uh, hasil usaha mereka bersama dan ini bukan perkara baru dalam Islam perkara ini ditunjukkan oleh Zulkarnain dalam surah Kahfi surah Kahfi atau kalau kita pejuang Islam sudah tentu kita baca sekali seminggu uh -huh tiap-tiap minggu mesti baca kerana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kamu kena baca suratul kahfi pada malam Jumaat atau hari Jumaat sekali seminggu bagi kita bagi orang ramai mungkin mereka baca ataupun tidak ya tapi kita bagi kita pejuang Islam kita kena baca sebagaimana surah Yasin ya bila kita baca suratul kahfi kita akan bertemu dengan satu model pemerintahan yang dipanggil sebagai Zulkarnain setengah orang barat menggelarkannya Alexander the Great walaupun uh, menjadi khilaf di kalangan ulama siapa identiti sebenar uh, Zulkarnain ya tetapi uh, Zulkarnain dalam sejarah dia mempunyai berbagai-bagai gelaran di antaranya ialah uh, uh, giver giver of the law ya lawgiver dan kerana dia melaksanakan ta, rule of law dan ta, kemudian dia adalah great emperor kerana dia dianggap sebagai uh, penguasa empire yang sangat besar. Baik, dalam kes Zulkarnain pada Suratul Kahfi, uh, antara program Zulkarnain ialah program uh, pembangunan benteng bagi tujuan keselamatan ya, uh, ataupun tembok yang besar di mana engineering design, architecture design dan material seperti besi, tembaga, acuan dan uh, lain-lain frame dan lain-lain di, disediakan oleh Zulkarnain. Tetapi mobilisasi orang ramai masih dilakukan. Ya. ya. Uh, Atuni zubar al-hadid antara lain ya. Tolong kamu uh, berikan pada saya kepingan-kepingan besi dan fa'inuni fa'inuni biqowwa. Kamu kena tolong saya dengan berbagai-bagai perkara ya. Jadi simbolik mobilisasi ini yang ditunjukkan oleh Zulkarnain sebagai satu model dalam suratul kahfi sangat relevan. Ya. Contoh, contoh bila kita lancarkan uh, uh, sistem wakaf ini pada hari pertama sebelum kita sebelum tu kita tak umumkan ya. Hanya diumumkan oleh Tuk Guru pada hari perasmian. Hmm. Tak ada pemakluman awal. Budak-budak kecil, dua-tiga orang datang dengan duit RM5. Ya. Kalau budak ni boleh datang dengan pengorbanan RM5, saya tak boleh nampak macam mana Datuk Alwi, Datuk Mustafa Muhammad, Datuk Awang Adik tak boleh faham dan menghargai. Budak kecil boleh bawa RM5 dan makcik-makcik uh, bagi duit dan pada hari itu kita telah kutip duit cash RM14,777.40 on the spot. Ya. Yeah bukanlah dengan duit ini sahaja cukup untuk bayar lebuh raya ini. Ya. Kita sudah atur pembiayaan keuangan. Tinggal lagi kita nak memberikan nilai tambah. Ya. Bahawa lebuh raya ini gagal dilaksanakan oleh kerajaan besar barisan nasional yang kaya raya. Mereka banyak duit, dia masyur dengan pembangunan daripada rencangan Malaysia kelima sampai ke akhir ini, tak berjaya. Kita negeri yang miskin, tetapi dengan pertolongan rakyat jelata kita mampu laksanakan. Adapun kata-kata bahawa ini semua adalah janji kosong, ini dia tak faham kontrak. Bila kita entered into contract, tiap-tiap dua pihak ada tanggungjawab. Yaitu kerajaan negeri wajib membayar kontraktor dan kontraktor wajib menyediakan kerja. Jadi kalau sudah lantik kontraktor, ada payment progressnya, macam mana kita kata janji kosong ya. Jadi uh, saya rasa uh, kalaulah kepanasan sekalipun minumlah lebih air sikit supaya kita lebih rasional. Janganlah terlalu emosional dan terlalu orang um, panggil uh, cepat melatah ya. Dalam kes pembinaan Jambatan Sultan Yahya dulu saya nak ingatkan sejarah bagaimana pemimpin Namno masa itu dah pelekeh tak mungkin boleh siap jambatan hmm, tu. Betul. Tetapi hari ini jambatan tu too small to us kan. Kecil sangat jambatan tu. Kalau tak boleh siap jambatan tu, Uh, maknanya tak logik ya? tapi masa tu nak buat satu jambatan menyeberangi sungai sungai Kelantan dianggap mustahil hmm. kerana masa tu kenderaan utama adalah uh, perahu dan bot dan rakit ya? tapi hari ini kita kata Allah kalau setakat jambatan panjang tu 10 biji pun boleh buat hmm. begitu juga dengan stadium Sultan Muhammad juga disiapkan masa kerajaan PAS dan masa tu mungkin orang kata Allah macam mana PAS nak siapkan sebuah stadium hmm. kerana kononnya stadium ini sangatlah uh, besar belanjanya tetapi hari ini stadium Sultan Muhammad dah jadi kecil hmm. tak muat dah orang masuk situ penuh, melimpah kita kata kena buat stadium baru jadi kalau 40 tahun dulu stadium besar tu boleh buat jambatan boleh buat, takkanlah abad 21 kita nak siapkan sebuah jalan raya uh, sepanjang hanya 73 kilometer, dunia dah macam nak kiamat, bukanlah panjang 1000 kilometer tak sampai 100 kilometer, 73 kilometer. Sedangkan kori dah hak milik kerajaan. Ya. Eh, kerajaan negeri. Dalam sepanjang laluan lebuh raya ini, kita kenal pasti ada tiga uh, potensi uh, kori. Dan kori, kori ini kerajaan tak kenakan sebagai, sebagai sebarang premium atau royalty kerana ini jalan kerajaan. Jadi ambillah free. Uh, uh, kita cuma buat BQ, kuantumkan dia berapa nilai. Pasir adalah hak milik kerajaan negeri. Nak menambun tanah-tanah sawah, sebahagian besarnya kena guna pasir. Jadi pasir itu tak payah bayar, tak payah beli. Ini pasir kerajaan negeri, kerajaan negeri. gunalah. Jadi sebahagian laluan tu pula tanah kerajaan negeri. Jadi kalau kita kata uh, kita nak buat lebuh raya kita sendiri, tanah-tanah kerajaan negeri tak payah dibayar. Dan sepanjang lebuh raya ini ada tanah-tanah kerajaan negeri yang lain yang akan berpontesi menjadi pusat-pusat pertumbuhan baru. Jadi kita mencadangkan kerajaan negeri menukar uh, nama tanah-tanah ini kepada Baldah Tayyibah untuk dijadikan nilai. Jadi rumah-rumah, kedai-kedai, kawasan pembangunan baru boleh dibangunkan di tanah-tanah kerajaan sedia ada. Dan dengan sendirinya menambah nilai tanah-tanah kerajaan. Dan kemudian uh, kita kata uh, pengambilan balik tanah ya pengambilan balik tanah ni kita akan panggil rakyat yang terlibat untuk kita berikan mereka pilihan sama ada mereka nak dibayar secara tunai kita bayar secara tunai kalau kita mereka bersetuju supaya diadakan swap pertukaran tanah di antara tanah milik dia di sini yang terkena pengambilan dengan satu tapak baru yang dikenal pasti oleh kerajaan negeri yang sama nilai dengan tanah yang sedia ada jadi kalau dia kata dia nak tukar dengan tanah sama tanah jadi kerajaan negeri ada tanah di tempat kerajaan. lain, nilainya sama dengan apa yang dia nak ditukar di sini, katakan satu ekar di sini nilainya seribu, seratus ribu, uh, nilai di Gua Musang katakan lima ekar seratus ribu, maka disuapkan. Jadi kerajaan negeri boleh mengurangkan uh, wang untuk pengambilan balik tanah. Uh -huh. Jadi macam-macam kita boleh buat dan wakaf ini dalam dunia internet hari ini, kita jangan pandang kecil kapasiti dan potensi masyarakat di seluruh dunia ya baik orang Islam atau, maupun bukan Islam kerajaan-kerajaan di luar negara orang-orang persorangan luar negara insya-Allah mereka baca internet dan terima jemputan kita dan ada di sini jambatan lebih kurang 43 buah jambatan besar dan kecil Desain jambatan ini telah siap Kos jambatan ini telah siap Kita akan minta mana-mana kerajaan di dunia Kerajaan Islam, Timur Tengah ataupun orang persorangan, syarikat-syarikat perniagaan, dia boleh menaja. Katakan kalau Iran nak menaja sebuah jambatan, nak dinamakan jambatan Imam Khomeini, dia boleh bayar wakaf kan, kita akan namakan jambatan Imam Khomeini. Ataupun kata Arab Saudi, dia nak letakkan nama King Abdullah, jambatan King Abdullah. Kita boleh berikan mereka namakan jambatan King Abdullah. Jadi 43 buah jambatan ini akan ada nama yang berbeza-beza dan ini konsep yang mungkin baru bagi barisan nasional tetapi dalam Islam ini bukan sesuatu perkara yang baru. Maknanya tidak ada masalah bagi kerajaan untuk melaksanakan lebuh raya ini dengan Dari segi pembiayaan kita telah selesai, kita buka pula plus point untuk rakyat terlibat untuk rakyat dan rakyat juga terlibat. orang Islam dan bukan Islam seluruh dunia terlibat sebagai satu bentuk wakaf apa sebenarnya yang menyebabkan AMNO merasakan bahawa apa yang dilaksanakan ini lebuh raya ini hanyalah janji kosong pas untuk Aie, pilihan raya. AMNO kata ini umpan politik. Kalau AMNO tahu ini umpan politik, kenapa dia tak buat lebuh raya ini? Jadi kalau AMNO masih nak terlibat kerana dia dah terlambat, kita masih buka peluang. Kalau katakan barisan nasional kata, kerajaan barisan nasional di Kuala Lumpur kata, dia nak membiayai lebuh raya ini, tak ada masalah. Kita terbuka. Kita bukan nak mileage politik, kita nak lihat lebuh raya bagi keperluan rakyat Jelata ada. Dan Kelantan tidak selalunya dipinggirkan. Ya. Itu yang penting, mentaliti rakyat Jelata bahawa sudah sampai masanya, uh, benteng ke anak kiri ataupun marginalisasi, uh, diskriminasi, kita boleh lawan. Jadi kalau selama ini UMNO selalu guna umpan ataupun ransom ataupun panggil dia uh, gunakan ugutan. Kalau nak lebuh raya kena undi BN. Uh -huh. Jadi uh, dah berapa kali rancangan Malaysia tak jalan-jalan. Jadi kalau kita duduk dalam mentaliti seperti itu, minda tertutup seperti itu selama-lamanya Kelantan akan dianak tirikan. Saya sebut dalam ucapan saya, uh, kereta api kita ni kereta api yang orang putih buat. Padahal kalau kita ada kereta api laju Kota baru Kuala Lumpur Kota Baru Pulau Pinang bayangkan perkembangan ekonomi negara ya. Jadi uh, lebuh apa kereta api berkembang ada di sebelah pantai barat. Di sebelah pantai timur tak ada. Uh, airport kita 40 buah penerbangan satu hari. 40 penerbangan satu hari. Tapi tak diizinkan jadi lapangan terbang antarabangsa. Padahal kalau kita ada airport antarabangsa, hubungan regional kita dengan China, dengan uh, Indochina, dengan Jepun, dengan Korea, Taiwan, Filipin, kita akan jadi pusat sarantau, tetapi kita tak boleh ada airport antarabangsa jadi selepas adanya lebuh raya ini, insyaAllah akan berjalan dengan sempurna, dengan baik, saya dah rasa uh, boleh lena tidur selepas tujuh bulan bertukus lomos mencari jalan bagi pelaksanaan lebuh raya ini insyaAllah dia akan take off seperti yang dijadualkan, saya akan tumpukan pula untuk mendapatkan uh, partner ataupun syarikat-syarikat yang bersetuju melaksanakan pembesaran airport Kota Baru secara penswastaan. Dan kita akan tulis kepada Menteri Pengangkutan untuk kita urus sendiri uh, pengsua, apa nama secara penswastaan uh, airport antarabangsa Kota Baru. Uh, InsyaAllah dalam 2 3 bulan lagi uh, kita siap uh, persiapan kita untuk kita hantar cadangan ini kepada kerajaan persekutuan ya. Baik, tentang komen-komen uh, uh, negatif Uh, saya amat uh, terkilan dengan MCA punya komen kecuali apa nama ni w wi, w wikasong wi wikasong wikasong ke ketua pemuda MCA. Jadi uh, ini dah masuk tentang sensitiviti agama. Uh, nampak dia celupa dan tak tahu uh, tentang agama tapi dia masuk campur. Uh -huh. Kononnya tok guru kata siapa tak derma masuk neraka. Jadi ini dah dah melampau ini nampak kejahilan pemimpin MCA tetapi dia kurang ajar kerana amno tak nak ajar perkara akan komponen dia jadi dalam Islam sedekah ni sunat sesuatu yang perkara-perkara yang sunat kalau dibuat dapat reward tak dibuat no punishment ya ini bukan oblig obligatory satu perkara wajib ya ini hanya optional jadi macam mana dia boleh kata kalau tak derma masuk masuk neraka Sedangkan ini bukan wajib. Jadi kalau derma memang dapat pahala. Dapat pahala. Dalam pandangan Islam, mm -hmm. orang yang buat baik, menderma dan lain-lain, contribute dan donate, they will get reward daripada mm -hmm. uh, Creator. Tapi kalau dia tak derma, tak ada, tak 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 ada masalah. Apa. Jadi macam mana pula dia kata kalau tak derma masuk neraka? Mana ayat mana Quran yang dia ambil tu? Jadi uh, kalau tak tahu jangan campur lah. Mm -hmm. Uh, kemudian dia kata ah, uh, uh, Tantan ni uh, Nak gunakan agama Suruh orang derma Baik Orang Cina sendiri Sekolah agama Sekolah kebangsaan Cina Sekolah jenis kebangsaan Cina Orang Cina sendiri Menderma Dan adanya dinner Adanya orang panggil Makan malam Kerana nak kutip derma Sekolah Cina Jadi kalau sekolah Orang Cina boleh derma Takkan jalan orang Cina Tak boleh derma Ataupun orang Islam Tak boleh derma kalau derma ni tak ada langsung, habislah sekolah Cina. Uh -huh. Tutuplah sekolah Cina kerana uh, education kerajaan pun sekutuan tak cukup. Jadi, <laughs> macam mana pun pemimpin MCA boleh uh, sebegitu orang panggil uh, shallow eh, pemikiran. Baiklah, Ya Muhammad. Hmm. Kita pergi kepada uh, pembinaan stadium Bukit Merbau yang ditunggu-tunggu oleh rakyat selama ini. Baik. Pembinaan stadium ni bersekali dengan bandar Red Warrior City ya. Red Warrior City. Pembinaan stadium berbangkit juga agak lama iaitu apabila kapasiti Stadium Sultan Muhammad yang keempat sudah melimpah. Uh -huh. Ya, sudah melimpah. Dulu ada cadangan supaya kita uh, bina stadium baru dan merobohkan Stadium Sultan Muhammad ya. Uh -huh. Yang keempat, tetapi kerajaan negeri berpendapat Stadium Sultan Muhammad adalah aset sejarah yang sangat penting. Kita tak boleh robohkan dia sampai bila-bila berapa ratus berapa puluh kali dah rakyat Kelantan bermunajat di situ solat hajat penuh putih dalam stadium jadi kalau kita roboh habislah nilai sejarah tersebut ya jadi kita datang dengan satu idea baru membuat sebuah stadium baru di satu kawasan pertumbuhan baru kebetulan bila kita nak buat projek lebuh raya ini kawasan yang dicadangkan itu hanya 3 km jaraknya daripada lebuh raya, lebuh baru, raya baru ya jadi uh, dia akan jadi satu pasangan yang sangat baik Dan dia duduk di tengah negeri Maka penonton bola boleh datang daripada Kuala Krai dengan cepat Penonton daripada Kota Baru boleh sampai ke stadium itu, itu Hanya dalam masa 20 minit dengan lebuh raya baru Jadi uh, kerajaan negeri telah memperuntukkan kawasan seluas 250 ekar Dan uh, kita juga telah buka tawaran tender terbuka kepada syarikat-syarikat Tetapi kita letakkan syarat yang ketat Antara syarat itu ialah 10 juta wang kesungguhan mesti diletakkan kepada kerajaan negeri sebagai tanda dia mampu buat. Bila kita tutup tarikh ni tak ada syarikat yang sanggup buat macam tu. Jadi kerajaan negeri hari ini dalam syarat desku tadi melantik Tunjung Development Corporation sebagai pemaju utama. Hmm. Kerana dia adalah anak syarikat kerajaan negeri, jadi kita tidak bimbang risiko tertangguh projek ini tergendala dan lain-lain dan kita fokus pada pasca yang pertama pembinaan stadium yang baru dengan kapasiti 45,000 penonton dan perkara-perkara uh, lain tu kita kemudiankan. Jadi sekarang TDC akan melantik satu kontraktor dan proses-proses teknikal seperti cadangan uh, desain dan lain-lain uh, sedang disiapkan. Kita jangka pada pertengahan bulan Julai kita boleh letakkan batu asas bagi pembinaan stadium. Dan Alhamdulillah ada institusi keuangan yang telah memberikan komitmen awal, memberikan pembiayaan sebanyak 150 juta ringgit bagi pembinaan stadium ini. Jadi uh, desain stadium ini adalah unik. Kita berbincang supaya desainnya menarik dan ikonik. Bila orang tengok stadium ni dia akan ingat sampai bila-bila kerana desain dia yang unik dan ikonik tadi. Uh -huh. Ya. Yeah. Uh, nanti bila dah uh, di uh, penonton akan lihat Desain ini saya yakin semua akan ter, ter uh, terpesona ya terpesona kita gunakan ta, sistem apa nama ni model rebana tetapi dengan ciri-ciri uh, yang uh, berwarna-warni dan menarik jadi dia akan jadi tarikan baru bagi negeri Kelantan ya dan uh, orang akan kata manalah mampunya kerajaan negeri nak buat stadium ya. ya. Jadi uh, itu pemikiran uh, orang kampung ya. Kalau kita mentak base buah negeri dengan segala sumber hasil masul dan tanah-tanah uh, kerajaan negeri adalah uh, asas bagi nilai. Ramai orang tak faham kuasa kerajaan negeri. Kuasa kerajaan negeri ialah memberi nilai kepada aset dia. Aset. Jadi pemberian nilai pada aset boleh generate income bagi mana-mana pembangunan di bawah kerajaan negeri. Baiklah, dari segi memberi sumbangan uh, kepada pertumbuhan ekonomi kerajaan sendiri daripada Baik. pembinaan stadium dan juga lebuh raya. Lebuh raya ini tentulah akan menyelesaikan banyak masalah pengangkutan dan sekarang Alhamdulillah di negeri Kelantan sibuk dengan hasil baru iaitu biji besi ya. Biji besi ini, kalau kuantumnya tidak terlalu besar, dia memerlukan pengangkutan darat. Kalau kuantumnya terlalu besar, dia memerlukan pengangkutan kereta api. Jadi kita yakin dia dapat membantu perkembangan industri pelombongan negeri Kelantan. Dan itu akan masuk dalam page kedua penyusunan pembiayaan yang saya tak nak sebutkan sekarang. Jadi kerajaan negeri ada akses kepada maklumat bagi perancangan yang lebih broad, yang lebih besar pembangkang macam UMNO ni dia terkial-kial dia tak tahu apa planning kita jadi dia duduk ingat oh, nak buat lebar raya duit tak ada jadi kita ada broad uh, plan bagi negeri Kelantan dan mereka masih lagi mentoh makan bahawa tu adalah janji-janji politik PAS. Uh, kalau di, diizinkan Tuhan panjang umur, pilihan raya lambat, uh, kita boleh lihat lebur raya ini siap. Saya nak tengok di mana muka-muka uh, orang-orang ni dia nak uh, apa nama ni nak sembunyikan ya. Baiklah, yang pemerhati itu kita berbalik kepada Expo Perdagangan Dunia Islam yang akan dilaksanakan nanti. Baik. Bagaimana? Sebenarnya dalam dunia global, Kelantan perlu menempatkan diri sebagai sekurang-kurangnya pemain regional ataupun pemain serantau ataupun regional player. Kita tak boleh lagi jadi pemain kampung, ya. Hmm. Jadi kita kena jadi regional player ataupun international player satu masa, ya. Kita mulakan kedudukan sebagai regional player dulu. Bagaimana China menempatkan dirinya sebagai suatu kuasa ekonomi, antara lain dengan menganjurkan expo-expo yang melibatkan dunia luar datang ke China dan mengenali produk China dan kemudiannya berlaku perdagangan dan ekspor-import. Ya. Di dalam dunia global pada hari ini, kalau kita ada expo-expo regional ataupun international, insya Allah perhubungan perdagangan akan berkembang yang tak kenal dulu akan menjadi kenal yang tak berdagang dulu akan berniaga. Dan, uh, kita ada pengalaman buat Cheng Ho Expo. Selepas Cheng Ho Expo, hampir setiap bulan saya terpaksa melayan uh, rombongan perdagangan dan pelaburan daripada China, hampir setiap bulan ya. Salah satunya ialah kumpulan yang bersedia untuk melaksanakan perjanjian dengan kerajaan negeri bagi pendaratan gas di perairan Kelantan ke Kelantan. Dan seterusnya membeli gas tersebut untuk dihantar ke China yang saya akan terangkan selepas ini nanti. Daripada inspirasi kejayaan tersebut, kita buat perdagangan dunia Islam yang akan berlangsung pada 15 Jun sampai 20 hari bulan Jun depan, Insyaallah. Dan yang antara lain kita berhubung dengan kerajaan Iran, terutama sekali provinsi Kuhm, ya, ataupun wilayah Kuhm di Iran. Dulu sebelum saya uh, diperkenalkan dengan maklumat-maklumat di Qom ini, saya pun duk ingat Qom ni hanya pusat agama. Pusat uh -huh. orang Syiah. Saya tak tahu kata provins Qom ini antara provins yang paling maju dari segi perdagangan, pelaburan, industri dan ekonomi di Iran ya. Satu ialah kerana secara tradisional Qom ni duduk di antara pusat perdagangan, jalan-jalan perdagangan utama uh, darat di Iran ya. Uh -huh dan selain daripada itu dia ada pengeluaran industri uh, petroleum ya dan dia ada uh, free trade zone yang menjadi pusat transaksi barangan daripada Central Asia daripada north uh, subcontinent India daripada Middle East ya yang ada di COM sebelum tu saya tak faham itu ya bila uh, governor COM nak datang ke Kelantan saya sendiri uh, skeptical apa ni sebab dia nak datang? Adakah dia nak kembangkan syiah? Ya. Tetapi bila mereka datang dan uh, perkenalkan Qom, baru saya faham bahawa Qom adalah satu uh, provinsi industri yang maju. Jadi kemudian uh, kerana saya pun tak faham, apatah lagi orang lain. Uh -huh. Jadi kami bersetuju supaya satu penyertaan Iran dalam ekspo perdagangan ini uh, menjadi satu uh, anchor utama. Dan Alhamdulillah mereka memutuskan 60 syarikat akan datang. 60 syarikat termasuk syarikat perubatan yang tercanggih. Dari segi perubatan ini, mereka ada satu pusat penyelidikan perubatan yang diiktiraf oleh dunia. Dan mereka menghasilkan produk-produk yang unik seperti ubat untuk orang mandul. Jadi siapa-siapa mandul nak beranak, kalau dia masih lagi dalam tempoh, boleh eh uh, beranak dia boleh datang ke Expo ni. Okay. Kerana akan ada jual ubat mandul ya Begitu juga dengan ubat uh, nyayuk ya. Mhm. Mm Terutama yang bagi ada kena masalah mild stroke ya. Uh, Alhamdulillah uh, syarikat Iran ni, ni sudah ada keluar uh, ubat untuk orang nyayuk. Uh, dan akan dibawa sekali ya. Motosikal. Motosikal ni belum dapat kelulusan AP mm -hmm. daripada MITI ya. Saya harap Dato Mustafa tolong luluslah ya uh, janganlah sampai motosikal nak datang pun sekat ya uh, saya tak kata Datuk Mustafa sekat tapi saya dalam uh, apa nama interview ni saya harap Datuk Mustafa dapat disampaikan maklumat kita dah hantar application untuk Iran menayangkan uh, meng, meng, ya model-model motosikalnya yang dicadangkan insya-Allah satu masa akan di uh, dipasang siapkan ataupun assemble di Kelantan ya Uh, motosikal ini unik dari dua perspektif perspektif yang pertama bila Iran ter, uh, memulakan kari, uh, pembuatan motosikal ini tujuan dia ialah memberikan keluarga Iran kos pengangkutan yang murah uh -huh. untuk motosikal ya. jadi harga dia sangat kompetitif yang kedua ialah beri ke, peluang pekerjaan kepada rakyat tempatan jadi kalau esok Kelantan boleh assemble motosikal ini di Kelantan pemuda Kelantan dapat pekerjaan dan hmm. boleh naik motosikal murah. Dan motosikal dia ni canggih, Bukanlah motosikal uh, apa ni Pak Mat cap kapak buat macam tu aja, tapi dia motosikal yang canggih. Ada 10 model akan dibawa dan oleh kerana masa singkat, mereka hantar dengan kapal terbang. Kapal terbang supaya kita sempat tengok motosikal ini hmm. pada masa ekspo tersebut dan perkara-perkara lain yang unik termasuk makanan percuma tradisi Iran untuk tiap-tiap hari kepada pengunjung bertuah 600 orang, 700 orang satu hari. Percuma. Lebih tu dah habis tu tak budilah lah, ya. Jadi uh, uh, apa nama ni uh, kita boleh menikmati makanan Iran yang disediakan dan ta seramik, barang-barang uh, uh, animation ya, Islamic software, uh, Islamic uh, multimedia products uh, dan lain-lain ya akan dibawa. Dan peniaga-peniaga termasuk uh, produk dairi ataupun produk susu ya uh -huh. mereka akan bawa semua jenis makanan macam satu jenis makanan macam kaya dulu saya tak pernah cuba Baru ni uh, dia bawa satu untuk dicuba macam kaya tetapi dibuat daripada zafran untuk tujuan uh, minda dan lain-lain uh -huh. ya uh, dan lain-lain makanan tradisi Iran yang kita tak kenal sebelum ini. Ya. Uh, semua jenis uh, kurma akan dibawa ya. Dekom di sendiri ada 100 a uh, varieties ataupun jenis kurma. jenis kurma dan akan dibawa di sini kita nak menjelang Ramadan siapa-siapa nak uh, sedekahkan kurma untuk bulan Ramadan ya. Kalau pilihan raya lepas Ramadan harap-harap UMNO pun beli belilah kurma kita ni untuk dia bagikan masa uh, masa bulan puasa ni untuk kempen pilihan raya. Jadi perdagangan kita pun berkembang. Jadi uh, Uh, ni untuk awang adik sekali lah kalau dia dat nak datang untuk uh, beli ke rumah kita. Jadi uh, orang Amno pun kita jemput. Janganlah bila lepas buat program kerajaan negeri buat program ni orang Amno tak sudi datang. Hmm. Jadi bila dia tak datang dia tak tahu tak apa tahu malu, apa manfaat dan apa macam mana kerajaan negeri telah uh, naik setingkat lagi menjadi pemain global dan uh, regional dalam konteks perdagangan. Hmm. Baiklah Yang Berhormat. Soalan yang terakhir Uh, royalty petroleum dan juga pendaratan gas hmm. di negeri Kelantan. Uh, baik, kita kena baca tajuk ini bersekali ya, iaitu pendaratan dan juga royalty. Dulu uh, orang dek ingat royalty semata-mata ya. Uh -huh. Royalty ini Abnu kata tak boleh bagi. Terengganu dia bagi baik. balik ya, dia bagi balik. Uh, Kelantan tak boleh bagi kerana luar tiga batu nautika. Uh -huh. Terengganu pun luar tiga batu luar nautika, tiga batu. tapi dia bayar balik. Kelantan luar Tiga batu nautika tak boleh bayar. Jadi ringkas cerita royalti ini hanya insya-Allah boleh berjaya dengan syarat pakatan rakyat mentadbir Putrajaya. Mm -hmm. Kalau barisan nasional tadbir Putrajaya, Kelantan ni uh, kita tadbir oleh pakatan rakyat ataupun pas sampai kiamat kita tak boleh. Tak, tak boleh, tak boleh berlaku juga. ya. Ini macam uh, mufti Perak Datuk Arusani. Dia duduk sibuk muzakarah muzakarah muzakarah. Kalau saya boleh ada masa dengan Tok Mumpeti ni, kalau nak muzakarah pun, kalau kita nak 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 oh, lah kita kata. Ya, mengorak. Kita nak bertunang lah. Kenalah lah tunjuk perangai baik dulu. Jadi kalau duit orang kita ambil tak bayar, lepas tu nak mengorak dia, siapa nak nak dengan kita? Jadi kena bayar duit orang dulu. Ataupun kalau kita kata nak bertunang, kita hantarlah cincin sikit. Sekarang ni handphone ke Samsung uh, galaksi ke barulah budak tu minat nak berhubungan kita. Jadi kalau harta mak bapak budak tu kita duk curi, duk, ambil lepas tu kita nak mengorat dengan anak, anak dia, mana nak jalan? Jadi tu Mufti kena tengok dari perspektif yang lebih luas. Nak muzakarah, kena penuhkan kewajipan-kewajipan yang -kewajipan terhak mengikut Islam. Uh -huh. Jadi royalty ni bayar uh -huh. mungkin bolehlah kita bincang nak bincang kalau kata kalau kata nak bincang tapi duit duit royalti kita dirampas lepas tu nak muzakarah nak paksa kita muzakarah uh -huh. hati mana nak terbuka jadi uh, dalam kes kita ni bukan sahaja royalti ia yang lebih penting ialah pendaratan pendaratan, pendaratan ya kita semua tahu uh, uh, di Kelantan ada dua tiga uh, medan pengeluaran satu kita bertindih dengan Thailand betul uh, tetapi dalam masa kita membuat akta joint development area authority ataupun GDA uh -huh. di dalam akta tersebut yang diluluskan pada tahun 91 tak sebut kena mendarat di mana gas yang dikeluarkan di sini. Uh -huh. Tak sebut. Ya. Dia hanya dibincangkan oleh majlis tindakan bersama uh, Joint Development Authority yang pertama dipengerusikan oleh Yang Berhormat Mulia Tengku Amaridauddin ya. Tiba-tiba diputuskan naik di Songkla. Uh -huh. Jadi saya nak tanya apa sebab keputusan itu dibuat begitu? Kerana dari segi ekonomi Songkla lebih jauh. Lebih jauh. Bila lebih jauh, kos membina paip di lautan menjadi lebih tinggi. Kelantan lebih dekat. Jadi kenapa didaratkan di Songkla tidak di Kelantan? Kemudian bila gas ini dikeluarkan, kita nak gunakan gas itu balik, kita kena buat pula paip daripada lautan daripada Songkla atas daratan ke Bukit Kayu Hitam. 180 km pula belanja pula duit di situ ya. Jadi dua kali kena buat pipe dan pipe ni terlalu panjang. Kelantan pun Malaysia. Kenapa kena naik Songkla lepas tu naik pula pergi ke Bukit Kayu Hitam. Jadi hari ni pun kita belum ada jawapan. Tun Dr Mahathir belum nyanyuk, dia bercakap banyak. Saya minta dia terangkan pada rakyat Kelantan kenapa dia buat keputusan naik di Songkla. Hmm. Baik, itu rekod. Yang pertama naik Songkla, kita nak buat macam mana? Benda tu dah naik. Dah naik. Tapi sejarah kena ada jawapan, kenapa keputusan ini dibuat oleh kerajaan Barisan Nasional. Kemudian naik pula yang kedua masih lagi di Thailand. Jadi Kelantan terlepas sekali lagi. Sekarang keluar pula minyak baru yang kita panggil di bumi selatan ataupun ah uh, bumi South dan ta, suria selatan ataupun ta suria South ya. Ini betul-betul ada dalam perairan Kelantan, tak bertindih dengan Siam. Dulu awak boleh katalah kerana kita bertindih dengan Siam, kita pun kena raikan Siam naik tempat dia. Uh -huh. Baik. Yang ni betul-betul dalam perairan Kelantan, Petronas dalam bulan berapa 4 5 bulan lepas ada laporan dalam Business Business Time, Petronas keluarkan tawaran untuk membuat paip mendaratkan gas Kelantan ke Terengganu yang panjangnya lebih kurang uh, 260 km. Jadi saya nak tanya balik Datuk Seri Najib Perdana Menteri Malaysia dan juga Awang Adik dan Datuk Mustafa pemimpin Barisan Nasional daripada Kelantan. Kenapa? Kenapa pilih tempat yang lebih jauh? Uh -huh. Kenapa pilih negeri yang tak ada kena mengena dengan pengeluaran gas itu? Kenapa tidak Kelantan, uh -huh. ya? Jadi uh, jawapan dia uh, tak masuk akal lah. iaitu konon-kononnya kerana di sana sudah ada tapak industri. dan Tok Guru tulis surat kepada Perdana Menteri tapi sampai, sampai hari ini dia tak jawab lagi. Yaitu Tok Guru kata mesti naik di Kelantan ya. Kerana nak beri peluang pekerjaan pada Kelantan, nilai tanah di sini naik, orang boleh meniaga di sini, budak-budak boleh kerja di sini, letusan ataupun lonjakan ekonomi boleh berlaku dan peluang-peluang macam-macam ekonomi boleh wujud. kemudian jawapannya kosong. Jadi kita ambil inisiatif selangkah lagi nak beritahu pada rakyat bagaimana seriusnya kerajaan negeri untuk jaga kepentingan rakyat Kelantan. Iaitu kita cari potensi pelabur yang boleh mengikat perjanjian dengan kita dan kita hantar cadangan ini insyaAllah dalam sebulan dua bulan lagi kepada Perdana Menteri mengatakan kita ada pelabur nak bina semua kompleks petrochemical termasuk jana kuasa pemprosesan gas ataupun gas processing plant di Kelantan. Dan orang ni sanggup beli semua gas-gas ini. Jadi dia ada dia, uh, menjadi buyer ataupun dalam bahasa petroleum sebagai gas geyser. Gas geyser iaitu orang yang nak gunakan gas ada. Orang yang nak melabur untuk jana kuasa gas ada. Jadi apa sebab uh, kerajaan pusat tak beri mendarat di Kelantan. Jadi ini kerajaan uh, rakyat kena buat keputusan. Orang orang tak baik seperti ini kena hukum. Jadi, uh, Tapi kerajaan negeri buat persiapan Dan uh, insyaAllah kita doakan Bila kita dah ada persiapan seperti ini Dan bila siap perjanjian ini Termasuk desain Desain Alhamdulillah kerajaan negeri Telah ada desain uh, Engineering tentang pipe yang diperlukan Dan juga jana kuasa uh, Logi bagi pemeriksaan gas itu secara detail Kita akan hantarkan satu salinan Pada Perdana Menteri, pada Petronas untuk membuktikan kita uh, serius dalam persiapan kita dan tidak ada sebab Barisan Nasional boleh menghalang pendaratan gas ini di Kelantan. Tetapi kalau andai kata permohonan ini ditolak, satu-satunya peluang rakyat Kelantan nak dapatkan lonjakan ekonomi bagi 3-4 dekad akan datang hmm. ialah pendaratan gas dan kita boleh buat ini kalau kita mentadbir Putrajaya. Hmm kita mentakbir tabir Jaya. Jadi orang Kelantan seluruh Malaysia, seluruh dunia ni kita kena bersatu hati. Tak usah kira pas Samno, biar perkataan rakyat mentakbir, kita akan buat keputusan lending uh, gas ini di Kelantan. Jadi uh, ini kena menjadi agenda kita bersama. Jadi pemimpin-pemimpin yang menghalang cita-cita uh, dan impian ini kita kena letak ke tepi dulu. Kita kena letak agenda negeri Kelantan di depan ya. Hmm. Baiklah yang buatnya terakhirnya harapan dan hmm. juga nasihat yang berhormat Datuk kepada penonton juga dan juga rakyat Kelantan. Pada penonton orang-orang muda terutama sekali Nilai nilaikan semua fakta-fakta ini dan kedudukan kita yang sangat berpotensi pada masa akan datang dan perubahan pada peringkat persekutuan adalah sangat penting. Kerana minda dan attitude pentadbir di peringkat persekutuan sekarang sudah obsolete ya, sudah lapuk. Ya, pendekatan diskriminasi, pendekatan tak tidak berasaskan economic facts adalah sudah obsolete, sudah sudah lapuk uh, yang perlu kita buang. Ya. Jadi kalau kita nak maju, Malaysia sendiri nak maju, kita kena ada pemimpin yang dinamis, yang terbuka. Dan a stronger Kelantan can be a, a, strong Kelantan can be a stronger Malaysia. Ya. Kalau Kelantan kuat, Malaysia akan jadi kuat. Kalau Sabah kuat, Malaysia akan jadi kuat. Kalau Sarawak kuat, Malaysia akan jadi kuat. Tapi kalau Kelantan lemah, Malaysia pun jadi lemah lah. Jadi ya ini semua duduk pada tangan orang muda. Terutama generasi muda Kelantan. Kita boleh tentukan Kelantan lebih berdaya maju kalau orang muda boleh push for change pada peringkat Putrajaya dan ia bukan satu mustahil. Terima kasih. Terima kasih saya ucapkan pada Yang Berhormat Datuk Haji Husam Musa, Pengurusi Jawatan Kuasa Perancangan Ekonomi Kewangan dan Kebajikan Kerajaan Negeri Kelantan dan juga merangkap Naik Presiden PAS yang telah sudi bersama-sama dengan kita di dalam rancangan Forum Rakyat pada kali ini. Sekiranya uh, hadirin dan juga penonton sekalian ada pertanyaan dan juga apa-apa masalah berkenaan dengan forum kita di uh, Kelantan TV bolehlah disalurkan kepada Facebook wwwfacebookcom Kelantan TV. Kami mengalu-alukan sebarang komen dan juga Uh, pandangan daripada anda, daripada anda semua sehingga bertemu lagi. Salam sayang saya daripada saya daripada Kelantan TV Zaino Amin Mazin. Ma Terima kasih ucapkan kepada semua penonton dan juga hadirin sekalian. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.